Memang tak ada ubat, Cok. Yang ni, combo ni memang tak ada ubat. Aizamlah, apa khabar? Kau baik. Tahan juga mata pakcik main game. Itulah San. Nak buat macam mana San Eddie? Dah namanya kerja. Macam ni lah. Abdullah, pakcik ikut main. Jom. Masuk dalam grup ya. 2182674. Pakcik clearkan ya. Dan dalam ni. Cepat. Oh, combo mau enggak? Combo mau enggak? Itulah, ada orang boleh lawan tak? Nasib baik si Sofia tu tak ambil YSS. Kalau tidak coklat, Cok. Adakah YSS Sofia sama macam YSS Kenshin? Licik lagi padu. Efek lagi padu. Serius ah. Sama macam YSS spicy lah. Aizam, jom masuk jom. Kita tengok adakah mereka berjaya, Cong. Kalau berjaya, padu, Cong. Pakcik saya punya ML masih noob. Pakcik pun noob, San. Nak buat macam mana? Dan namanya noob, kita kena berusaha untuk menjadi yang terbaik. Okay, networker ambil Benedetta. Siapa, Cong? Alamak, networker nak ambil Benedetta je kerjanya. Tak apa, Cong. Roger, Ebola, Wada, Chang'e, Mia, Franco, Papa. Ini boleh tahan kita punya enemy ni. Tapi kenapa korang punya logo-logo tu banyak gila? Kenshin banyaknya logo dia. Takkan boleh kalah, Cong. Logo banyak-banyak macam tu. Siapa yang mati banyak, dia paling power. Ah! Sasarlah nanti Zuzi. Tiba. Sasarlah Zuzi. Zuzi akan mati banyak, Cok. I lupa. Zuzi akan mati banyak. Enak. Aki. Ucu lah. Benedetta ni. Kenapa pakcik punya ada... Ada ni eh? Ada untuk apa? Aki tengok tahu. Jadi Ultimate Prime. Oh, tak enak si Ultimate Prime. Ya Allah, first blood tadi mati, Cok. Dia retri. Siapa? Tak ada apa. Ni yang ada apa pula. Nizam. Hai, pakcik bagi pantun sikit. Okey, baiklah, pakcik akan berpantun. Dengar ya, pantun pakcik. Bermain kadita sungguhlah mantap. Siang malam bermain-main. Kalau kalah janganlah sentap. Mari pakcik membuka kain. Tiba. Tak tahu. Nak bagi dia hiburan, bukalah kain. Macam semalam pakcik pergi mandi. Sain noob tu sonok dia. Happy je nak tengok. Allah. Weh. Janganlah mati, Cong. Enggak apa-apa. Sekurang-kurang dia. Pakcik tahulah pakcik ada market tu. Ha? Market? Apa? Ada demand, Cong. Bukan supply. Serius lah? Demand supply semua keluar. Teori ekonomi di situ . Biarkan juga. Bawalah. Pakcik memang ada pon-pon. Jom. Pakcik pun dah ada ulti. Cang'e tu dulu, Cong. Bang lari, bang ada meteor. Wuih. Pow. Double kill. Itulah, Cong. JJ. Apa lah mati tu, Cok? Bila Miao kita ambil ni? Miao lagi. Jangan takut lagi, Cok. Pakcik ada 10. Nak balik tak, Miao? Tak payah balik lah. Lasa je. Pakcik 6. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, go. Cang'e sekali lagi lah. Atas. Wow! Itu, Cong.
Jom. Pakcik dah tahu, pakcik nak tunggu dia melompat je. Lepas tu dia melompat je, auto cok. Tak, yang penting selama ni pakcik suka turun dulu. Sekarang pakcik dah tak suka turun. Kan, ada peningkatan tak? Ya, pakcik 17. Pakcik ni, saya kena keluar. Kenapa sangat bahaya, cok? Jangan kena, cok. Nanti diorang tak tahan, sakit sangat tu. Jom. Pakcik 8, miau. Boleh, benedetta. Langgar je. Alah, pakcik kan tak ada hati. Okey, 2, 1. Dah dapat hati. Jom, langgar benedetta tu, jom. Gentle. Dimi nampak? Dia sampai ni. Ah, bunuh. Ludi. Makan dia keluar. Pakcik, lari ada wibu. Ludi, swap. Zuzit, swap. Swap apa tu? Swap card. Okay, ada. Alamak! Pakcik tak nampak! Aduh, pakcik tak nampak! Pakcik duk baca ni. Ultimate Prime, Aizam, ya Allah. Sorry. Seram pantun pakcik. Aik! Cik Mawar, pakcik bagi pantun yang tak seram lah, ya. Tangkina si Cik Ultimate Mawar. Encik Mawar sungguhlah cantik. Sepadan pula dengan Abang Bulu. Kalau Encik Mawar pandai membodek, dapatlah skin dapat Cik selalu. Macam tu. Tak ada, cok. Jom. Ada dah. Ada 4, 3, 2, 1. Mia, Karina atas si Mia. Jom. Mia. Karina. Karina, Mia. Pow! Cara ni, beli item ni. Jadi beruk dia nanti. Mia, jom. Sekusai. Miao, belilah fitting time, Miao. Miao ada kasut CD. Fitting time, nanti detailnya kurang. Gak apa-apa. Masih ni gak apa-apa. Tengok item lalu belakang. Gak apa-apa. Janji menang, kan? Janji menang, memang betul? Memang lah tu, enemy poker. Cepat Miao, dah. Tak sabar ni. Tak sabar. Okey. Miao stun. Okey, ikut. Oh, dia semua hilang. Mana dia tengok? Kat bawah tu, Miao. Tu. Wapau! Pantepau! Sampai cik kena belanja. Gak apa-apa. Selamat. Aduh. Dan for your life. Aduh. Oh no. Tadi, waste tu dah. Gak apa-apa. Saya dah 1.5 tahun tak main ML. Jom lah, Izam. Pakcik dah 2,000 tahun dan tak adalah. Pakcik pun baru je main. Jom. Gak apa-apa. Oh, dia kecil. Roger, cok. Jom. Panik. Panik. Kau panik, dong. Cepat, cok. Ambil, cok. Cok. Panik, cok. Pusing-pusing kan ni. Itulah, Jok. Dia lari, Jok. Lari daripada Miao. Jahatlah Miao ni. Miao, dah, pakcik dah ada dah, Alti. Mantap, Jok. Lapa dia. Itulah, Jok. Mana dia orang, Jok? Jok, saya buka mesin . Oh. Itu punya tengah-tengah. Aduh. Tu punya. Tu ambil FK kedua. Itulah, cok.
Pakcik, datang kat Miao. Jom. Beri data, cok. Kita bagi night walker tu gigit jari, cok. Night water pun boleh bagi. Night water. Cepat, tolong tu. Night water tu. Allah. Dia lari, cok. Dia lari, cok. Tak berat dinding, Miao. Ya, kena habis tu. Dia lari cepat, cok. Dia lari. Di atas tak? Pakcik 9, Miao. Eh, apa tu, Miao? Kenapa tak dapat? Pakcik tak teka apa-apa, tak dapat. Natalia naik. Dia tak ada apa-apa. Oh, patutlah. Tak ada, Natalia mati dah. Tak tahu kenapa, Pak. Pakcik tak ada apa-apa pun. I, Johnson, item mesh. Miao kena balik tukarkan pakcik dulu. Ini ada satu perhormatan. Tak. Baru boleh naik. Jom. Pakcik tengok Miao boleh keluarkan Optimus Prime. Haa, je. Gila lah. Cepat, cok. Depan tu Optimus je, cok. Haa, pakcik. Dari Bennett ni jangan hati dia. Ni goblok ini anak orang ni. Okay, naik. Tabla, ora. Boom. Arti je daripada kau ni, boleh bunuh. Au. Allah, kena juga, Chong. Stop, lari. Kaki buji Cino juga. Eh, jangan mati, Chong. Jangan mati ramai, Chong. Lari, run for life. Item tank tak kuat. Item tank dia kata tak kuat. Item ni yang tak kuat. Dia suruh Johnson, suruh Miao main item magic. Habis tu siapa jaga pakcik? Biarlah, dia orang semua betul. Tak baik lah. Dia ni Aikal Jun lah main. Kita dapat chok lot chok. Aduh ni. Di Optimus Prime. Itu okey lah. Pak Cok. Ui, Zuzik. Dia pergi mencuri orang punya buff. Kenapa tu, Mohon? Tu, Bobby tu. Dia rindu kat bini dia. Apa Cik? Ajak nyawan ke tu? Itulah kisah ni. Wapau! Boleh bunuh. Pak Cik, kenapa ke situ? Asal boleh bunuh? Pak Cik takut sebab dia ni. Kan boleh bunuh. Dia kata boleh bunuh. Jangan tapi, takut. Okey, baiklah Pak Cik tak takut. Sekarang Pak Cik, yakin. Pau. Nampak? Bagus kan pakcik kan? Mati tu. Pakcik dah start hamak MVP dah ni. Nak balik ke Miao? Nak balik ke? Boleh. Dia nak balik lah. Pakcik adik dah ada hati dah ni. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Jom. Hai Muntun. Dia buat Ultimate Spread. Item apa? Counter Kadita. Daniel, masuk dalam grup pakcik 2182674. Lepas tu pakcik invite grup, ya? Bunuh dia. Pakcik dah ulti, cok. Pakcik dah tekan tu. Pakcik pergi balik. Lepas tu pakcik ulti. Rupanya tak berkesan, ya, teknik tu. Alti je pakcik. Kan pakcik alti. Lepas tu pakcik boleh lari. Ni dah pakcik patah balik, pakcik dah tak boleh nak lari. Betul juga eh. Okay, baiklah. Pakcik akan alti. Mengikut yang dikendaki. Hey Miao, tunggu jap. Jom. Benedetta tu macam sikit nyawa dia. Tengah-tengah lah, Roger lah cok Miao. Pau. Kejar. Ikuzo Temela. Kejar. Pakcik 9 jom. 9. 6. 4. 3. 2. 1. Ya pakcik. Bukan Yuri. Oh nampak. Ui apa sah tu? Eh ada turbo. Turbo cok. Awal-awal ada turbo. Ah, Benedetta, Benet. One life is just enough.
Benda data tu kenapa tu dia tak sihat juga tu? Ah, silap. Aduh, Mio fokus kat Mac. Aduh, boleh tahan juga Mio ni. Mio terfokus kat Mac. Amir, korang bantu pakcik hold TikTok. Kepada korang dah tengok tadi, jangan lupa tolong pakcik hold dekat TikTok. Terima kasih korang. Kejap-kejap, Amir ada bagi ya, ajak pakcik pin. Kejap-kejap pakcik pin. Terima kasih Mancu, ingatkan. Kasih Amir, tolong hold pakcik. Wow, gerak-gerak, bunuh dia gerak. Gerak-gerak, lari. Lari ada wibu, Dah bunuh-bunuh, terus lari. Ada tak? Okey, pakcik ada 6. Eh, dua mati, cok. 3, 2, 1. Benedetta tu dia sembunyi, cok. Alamak, kantor. Eh, bahaya. Kacut. Wow. Waalaikumsalam Big Big The Gun Gaming. Pakcik ada Discord? Ada. Kejap ya, pakcik bagi ya. Wow, pow. Ni. Oh. Oh, Mia. Tak boleh, pakcik tak boleh ni. Kenapa eh? Dia stun pakcik eh? Oh. Pakcik kena blank shot. Aduh. Tolonglah. Tak. Hey, it's true. Cepat, YSS ambil lot. YSS dengan Zuzik ditugaskan ambil lot eh. Alamak, ada Roger jom. Pakcik, lari ada wibu. Ya. Yeah. Assalamualaikum. Assalam. Dah habis ke training PUBG? Masih ada 4 map lagi. Zazuan hebat jom. Takpelah. Jom. Hebat dalam mimpi jom. Hebatlah Sazuan ni main. Okey, jom. Tolong YSS, cok. Tu Mion. Pau. Terpau. Di depan ni. Dia ni mati pasti. Allah khabar. Jadi motor pula dah. Pakcik, share screen pakcik. Sekejap ya. Sikit je pakcik ni ha. Pakcik balik je pakcik share screen ya. Nice. Just enough. Terima kasih Sazuan tolong pakcik share. Thank you. Azrai, terima kasih Azrai. Bennett tu jom. Bennett miau. Bennett tu sorang-sorang miau. Jom dengan Franco tu. Pakcik jangan tadah dia. Pakcik kenapa why? Mio balik Mio. Pakcik, saya baru belajar nak join boleh? Boleh. Balik Mio. Balik. Nah, datang depan sikit. Cepat. Jom. Mana dia orang, cok? Ada, pakcik ada hampir. Pakcik dah ada immortal. Aum, ditabrak tu, hilang. Kau hilang? Tak apa kata John Zeta rakit dah lagi. Kau ngamuk. Pau. Orang-orang. Yeay! Kita menang. Kita menang. Korang tolong pakcik korang tekan kat TikTok tu, korang tekan nama pakcik boleh. Yes! Pakcik tak hama MVP. Mio hama MVP punya. Bagus siap pakcik. Mio banyak hama Mio. Mio hama. Mio cuma mengelakkan daripada mati. Dia hama baju, hama MVP. Nampaknya Miao telah memenangi. Pakcik nak ambil nama-nama orang.